seorang guru, mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru pada Selasa atas 4 pertuduhan rasuah terhadapnya. Abdul Aziz Husin, 54 tahun, didakwa menerima suapan wang berjumlah RM10,000 daripada Zulkarnain Abdul Manan, 56 tahun, iaitu pemilik syarikat Nine Trading ketika berada di sebuah ban di Kota Tinggi pada 9 November 2022. Bagi pertuduhan kedua dan ketiga, Abdul Aziz pada tarikh dan lokasi sama, didakwa diberikan satu suapan wang berjumlah RM5,000 serta RM1,300 daripada Rohana Hussein, 54 tahun. Sementara itu, bagi pertuduhan keempat, Abdul Aziz didakwa menerima suapan wang berjumlah RM17,070 daripada Zulkarnain di ban yang terletak di Kota Tinggi pada 17 Januari 2023. Bagi kesemua pertuduhan tersebut, Abdul Aziz didakwa melanggar peruntukan Seksyen 25-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009, Akta 694 dan boleh dijatuhkan hukuman di bawah Seksyen 25-2 Akta yang sama. Mahkamah kemudiannya membenarkan wang jaminan dikurangkan sebanyak RM20,000 dan Abdul Aziz perlu melapor diri tanpa gagal di pejabat SPRM Batu Pahat sebulan sekali. Mahkamah turut memutuskan tarikh 8 September 2024 sebagai tarikh sebutan semula kes dan tarikh serahan dokumen. Thank you.